Okey, bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan salam sejahtera. Okey, dalam video ni saya nak share macam mana cara kita nak beli coin Shiba. Okey, seperti yang anda semua tahu, Shiba adalah coin yang boleh dikatakan agak latest yang dimasukkan dalam Binance, yang mana memang dia buat melonjakkan yang sangat tinggi, dan sekarang ni dia tengah retrace dekat lebih kurang pada harga 0.00001617. Okey, lebih kurang plus minus dekat area situ. Okey, so sekarang ni selepas anda dah deposit, okey, so macam saya deposit menggunakan method P2P. So selepas saya deposit, duit saya ni berada dekat dalam USDT. Okey, so anda boleh nampak dekat sini saya deposit $23. Saya deposit ni tujuan dia untuk saya nak buat video ni, okey. Sebab sebelum ni saya memang dah deposit, okey. So bila daripada sini, kita kena transfer dia, kena masukkan ke dalam account spot wallet, okey. So cara dia, anda tekan transfer, okey, kemudian pilih dekat sini transfer, dan anda pilih, okey, dia akan loading, dan pilih spot wallet, dan kemudian make sure anda pilih USDT. Okey, macam saya dekat search history ni dah keluar. Let's say kalau dekat anda tak keluar, so anda tekan USDT. So nampak ni, dia ada simbol warna hijau T ni. So tekan yang ini. So lepas tu anda tekan max, menunjukkan kata anda nak transfer semua duit tersebut ke dalam account spot. Okey, so tekan confirm transfer. Lepas anda tekan confirm transfer, okey, anda akan pergi kepada bahagian US. Dia akan ada berada dekat bahagian spot dekat sini. Okey, duit akan berada di sini. Okey, tetapi sekarang ni anda akan perasan yang mana bila anda search dekat bahagian spot tak ada Shiba tersebut. So cara dia, anda pergi dekat overview ni, okey, pergi balik dekat overview ataupun pergi dekat bahagian home. Okey, dekat sini ada home kan, lebih senang pergi kat home lah. Okey, dekat home ni anda akan nampak ada search button dekat atas ni. So anda tekan search coin pair ni kan, anda tekan klik di sini, anda masukkan Shiba. Okey, so dekat sini dia ada tulis, dia takkan tulis Shiba tu, dia tak ada dia punya suffix dekat Binance dia ada SHIB sahaja. So dekat sini anda akan nampak dia ada beberapa pairing dia. Contoh USDT, BUSD, UR, RUB, BTC, BNB, BUSD kan. Okey, yang anda patut ambil adalah yang paling atas sekali, iaitu di sini, Shiba USDT. So kemudian anda masukkan, tekan buy. Okey, masukkan saja amount. Contohnya macam dekat sini nampak available, dekat sini dia tuliskan 23.31. So anda tekan market dekat sini, tekan market dan pilih untuk USDT berapa yang anda nak masukkan. Contoh katakan anda nak tukar semua, so pilih 100%. So nampak 100% dekat sini bersamaan dengan 23.31 USD, dan tekan buy ship. Bila anda tekan buy ship, okey, dia akan automatically dia akan masuk dan dia akan berada di sini. Dia nampak macam trade, tapi dia punya trade tu dalam spot. Sebab anda akan perasan bila anda pergi kepada anda punya Binance Lite dekat sini, okey, ini adalah Binance Lite, okey. Binance Lite ni ada tempat untuk anda nak tengok lebih mudah lah. Contoh macam yang ni. So dekat sini kan. So macam dekat sini anda akan nampak, dekat sini saya punya Doge ada lebih kurang dalam 1900, Shiba ada 18356, USDT adalah $23. Tapi untuk yang tak pernah ada transaction dengan Shiba, dia tak akan keluar dekat sini. So sebab tu anda kena buat yang tadi tu dulu, barulah anda boleh datang ke sini. Dan di let's say kalau katakan anda dah beli, contohnya kan, katakan anda nak tambah pula, nak top up pula esok atau lusa anda nak top up. So cara dia, deposit method sama, bila duit dah masuk tu ke dalam spot tu, tapi anda tak perlu nak trade dekat sana dah. Anda pergi dekat sini, dia akan ada dekat sini USDT ni. Okey, kemudian anda tekan convert dan anda pilih USDT dekat sini. So contoh dekat sini USDT, dan coin yang anda nak convert adalah Shiba kan. So tekan ship. Okey, so nampak dekat sini kan, tekan confirm. Lepas tu pilih max untuk kita nak ambil ke semua tersebut, and then tekan preview conversion. Okey, selepas conversion dia akan bagi tahu, nampak 1449, dan dekat bawah ni dia ada 5 saat. So anda kena tekan sebelum 5 saat. If let's say kalau katakan anda tak tekan, anda kena tekan refresh balik lagi sekali. Okey, so saya tekan refresh. Okey, so nampak dia berubah, sebab dia berubah setiap 5 saat. Kita kena accept sebelum lebih daripada 5 saat, dia tak boleh lah. Okey, so saya refresh lagi sekali dan saya akan convert sekarang. Okey, bila saya dah convert, so nampak conversion tu dah successful. Saya tukar sebanyak 23.31 USD, dapat lebih kurang 1 M lah, 1.4 M. Okey, so dan saya pergi dekat view history, so saya akan nampak dekat sini saya ada masuk 10 juta, dan yang ni adalah paling latest 1 juta, dan sebelum ni memang saya dah ada lebih kurang dalam 8 juta plus lah. So ini adalah cara untuk kita nak beli. Lepas tu katakanlah anda nak monitor, okey, anda pergi balik dekat sini, so anda akan nampak lah berapa. Contohnya dekat sini Dogecoin ada 1952 coin, Shiba ada 19 juta. So kat sini anda boleh monitor lah. So itu saja video kali ini. Sekian, wabillahi taufiq wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.